Tahukah anda, pembuangan minyak masak terpakai ke dalam air boleh menyebabkan masalah alam sekitar? Oleh itu, WCO boleh menjadi salah satu alternatif yang boleh digunakan dalam pengeluaran sabun dalam proses yang dipanggil saponifikasi. Dalam penyelidikan ini, objektifnya adalah untuk menentukan keberkesanan sabut kelapa sebagai penyerap dalam membersihkan minyak masak terpakai. Menghasilkan sabun cecair dari minyak masak terpakai setelah dibersihkan dengan menggunakan penyerap dari sabut kelapa, dan terakhir untuk menganalisis kualiti sabun yang dihasilkan dengan analisis yang berbeza. Dalam penyelidikan ini, minyak masak terpakai digunakan untuk menghasilkan sabun cair isi rumah. Minyak masak terpakai yang telah dibersihkan dengan menggunakan proses penapisan dan penyerapan. Penyerap telah disediakan dari sabut kelapa dan jelas menunjukkan bahawa penyerap yang telah disediakan adalah berkesan untuk membersihkan minyak masak terpakai. Sebelum kita bermula, berikut merupakan bahan-bahan yang diperlukan. Mula-mula, sabut kelapa yang dikutip haruslah diratakan di atas talam. Pastikan sabut kelapa tersebut sekata di atas talam. Seterusnya, sabut kelapa akan dibawa ke oven untuk mengalami proses pengeringan. Hal ini bertujuan untuk menyahkan segala kelembapan yang berada pada sabut kelapa. Ketuhar disetkan pada suhu 100 darjah Celsius. Kemudian, sabut kelapa dibawa keluar daripada ketuhar. Kemudian, sabut kelapa haruslah dibasuh untuk membuang segala bendasing-bendasing yang mungkin berada di dalam sabut kelapa tersebut. Sabut kelapa yang telah dibasuh akan dikeringkan sekali lagi. Sabut kelapa yang kering akan dibawa ke proses seterusnya. Sabut kelapa akan dikutip dan dimasukkan ke dalam blender untuk menghaluskan sabut kelapa tersebut. Haruslah mengayak sabut kelapa tersebut untuk mendapatkan keputusan yang lebih halus dan jitu. Kelapa yang telah siap diayak akan dicampurkan dengan air lalu mengalami proses penapisan menggunakan kertas penapis. Ini bertujuan untuk memastikan sabut kelapa benar-benar bersih. Segala sedak sabut kelapa tersebut akan mengalami proses pengeringan sekali lagi. Setelah semua proses ini dijalankan, maka kita boleh membuat sabun menggunakan teknik asas iaitu saponifikasi. Masak yang telah digunakan haruslah ditapis terlebih dahulu untuk mengelakkan sebarang sedak bekas gorengan masuk dalam sabun. Timbang 0.43 gram natrium hidroksida. Natrium hidroksida tersebut haruslah dilarutkan di dalam 100 ml air. Sabut kelapa ditimbang sebanyak 10 gram. Minyak terpakai ditimbang sebanyak 150 gram lalu dicampurkan dengan sabut kelapa tersebut. Letakkan larutan tersebut di atas plat pemanas digital lalu masukkan juga pengacau magnetik ke dalam larutan tersebut. Kemudian, larutan tersebut ditapis. Hasilnya, kita mempunyai minyak terpakai yang bersih. Masukkan juga EDTA. Kemudian, 150 gram minyak yang telah terpakai dicampurkan dengan 60 gram minyak canola. Letakkan di atas plat pemanas digital. Masukkan pengacau magnetik ke dalam campuran minyak tersebut. Campur 100 ml asid hidroklorik ke dalam campuran minyak tadi. Kemudian masukkan 5 gram karbosil metil selulosa. Sebentar dan sabun kita telah siap. Sabun yang telah siap haruslah disemak kelembapannya di dalam alat ini. Moisture Content Analysis. Sabun haruslah dimasukkan ke dalam sindir penyukat lalu digoncang untuk mengetahui ketinggian buih sabun tersebut. Sabun diuji dengan kertas pH untuk mengetahui nilai pH. Didapati nilai pH sabun tersebut adalah 6. Impak penyelidikan.
Pendidikan tentang menggunakan kulit kelapa untuk menyerap dan membersihkan minyak masak terbuang sebelum mengubahnya menjadi sabun melalui teknik saponifikasi adalah berkesan dari beberapa segi. Pertama, ia menawarkan penyelesaian mampan untuk pengurusan sisa dengan memanfaatkan semula kulit kelapa dan minyak masak terbuang. Ini menyumbang kepada usaha pemeliharaan alam sekitar. Kedua, ia menangani masalah pencemaran air dan tanah yang disebabkan oleh pembuangan minyak masak terbuang yang tidak betul. Ketiga, penghasilan sabun daripada proses ini menyediakan aplikasi praktikal untuk minyak yang dimurnikan dengan mengurangkan potongan permintaan bagi minyak asli dalam penggunaan sabun dan demikian mempromosikan prinsip ekonomi bulat. Secara keseluruhan, pendidikan ini menunjukkan inovasi dalam pengurusan sisa dan pembangunan produk mampan dengan implikasi alam sekitar dan ekonomi yang positif. Sekian, terima kasih.